Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya nak bercerita tentang kisah. Suatu hari saya menjalankan pembedahan lesik kepada seorang wanita. Lasik ini keadaan di mana kita memberikan rawatan laser kepada struktur mata untuk membetulkan kerabunan seseorang itu. Dan semasa saya menjalankan pembedahan itu, saya dapati tenaga lesik itu sangat tidak licin ada bahagian-bahagian yang agak lompat-lompat. Dan apabila saya membuat pembahan lesik pindah kepada mesin lain, masa itu saya bertanya. Adakah puan seorang ibu yang garang? Adakah puan seorang isteri yang suka melawan suami? Mana prof tahu? Adakah puan seorang yang kasar dengan ibu mertua? Masya-Allah, masa itu dapat beliau merasakan betapa takutnya beliau saat itu sebelum melakukan pembedahan mata dan apakah pesan saya kepada beliau takutlah hanya pada Allah bukan hanya pada makhluk Allah iaitu lasik dan juga saya yang melakukan prosedur itu dan apa kita belajar daripada sini ialah apabila kita ada sifat mazmumah dalam hati kita maka tenaga kita sangat tidak bagus aura kita tidak bagus yang kita akan mempengaruhi Segala makhluk Allah iaitu mesin lesik atau apa saja di dunia ini. Maka amat penting untuk kita buang langsung sifat mazmumah dalam hati kita sebab ia menjadi penyebab kita tidak mendapat keampunan dan redha Allah dan menyusahkan hidup kita di dunia dan akhirat. Apa kata kita sama-sama merenungkan -sama kisah wanita ini dan saya doakan agar Allah berhidayah pada wanita ini menjadikan beliau seorang wanita yang solehah ibu mithali, menantu mithali dan isteri mithali sama-sama kita doakan insya-Allah. Assalamualaikum sekali lagi. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita di tahun ambang 2014 pada tahun baru ini dengan jiwa yang tenang, jiwa yang bahagia, jiwa yang niat untuk menjadi hamba Allah dan mendapat syurga di dunia dan akhirat. Ya? Apa khabar ketua, kaum muslimah daripada puncak alam? Tahniah dalam kebaikan selalu. Di tajuk kita hari ini sangat bagus di mana kita bersiaran di studio 2 Glen Mary Shah Alam dan tajuk kita membunuh mazmumah. Masya Allah, dua-dua perkataan negatif. Membunuh mazmumah sebab sebenarnya kita setiap saat mesti berlawan dengan nafsu kita untuk membuang segala sifat tidak baik. Kerana ia ingin membunuh mazmumah dan mendapat mahbudah iaitu sifat-sifat yang baik. Dan kita tahu kita semua ada sistem akidah kita. Kita semua mesti lengkapkan ibadah kita. Kita mesti lembutkan akhlak kita dan sistem kepercayaan atau akidah kita inilah yang akan membentuk pemikiran kita sama ada positif atau negatif kasar atau lembut dan kita tahu fikiran akan mempengaruhi emosi kita dan emosi kita lah mempengaruhi tindakan kita dan tindakan kita berbentuk banyak puan-puan para penonton di rumah semua bila kita kata tindakan kita, cara kita senyum, cara kita jeling mata, cara kita bercakap, cara kita bersalam, cara kita berinteraksi dan tindakan itulah menghasilkan hasil kehidupan kita. Apa kata kita renung dah dua ambang tahun baru ini, dah masuk tahun baru pun lihat kehidupan kita pada 2013 yang lalu. Macam manakah kesihatan kita? Macam manakah ketenangan kita? macam manakah kebahagiaan kita macam manakah kewangan kita jika tidak baik jangan kita salahkan sesiapa sebab manusia akan dapat apa yang telah diberikan kita tahu prinsip apa yang kita ada itu yang kita beri apa yang kita beri itu yang kita dapat sebab itu topik kita hari ini ingin membunuh mazmumah sebab kalau kita ada mazmumah di dalam hati kita akan beri mazmumah kita akan dapat mazmumah di dunia dan akhirat dan bukan kita saja yang dapat pada penonton sekalian kaum bapa di sana bukan kita yang dapat saja anak cucu keturunan kita dan saya nak menyeru pada kaum bapa yang akan menunaikan solat jumaat pergilah jumaat pada waktu yang awal dan bagi negeri-negeri yang cuti pada hari jumaat ambil peluang ini untuk sampai ke masjid awal bacalah surah tulkahfi ini akan iktikaf di masjid dan ibu-ibu di rumah ambillah peluang ini untuk berwuduk, mengaji Quran dan antara dua khutbah kita hendaklah supaya kita berdoa di mana pintu langit terbuka. Ini kata pun tanyalah ustazah walau saya bukan ustazah pun ya. Nah, tetapi kita faham bahawa ilmu hak para ulama tetapi dakwah hak semua orang. Jadi saya ingin berkongsi kalau ada soalan daripada para penonton silakan. Okay, Assalamualaikum. Saya Puan Asia binti Kamarudin dari Mus uh, Muslimah Pucat Alam. Terima kasih. Saya nak bertanya, apakah manusia biasa tidak dapat lari dari sifat-sifat mazmumah? Terima kasih. Okay, terima kasih. Memang nama pun kita manusia. Yang maksum cuma baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita memang ada sifat mazmumah dan kita mesti mujahadah ke arah mahmudah. Sebab itu Allah adakan syurga dan neraka sebab kita akan dibalas di akhirat nanti. Memang kita ada sifat mazmumah. Kenapa kita ada sifat mazmumah? Sebab masa kita lahir dulu, alam roh kita sangat bersih. telah berjanji dengan Allah untuk hamba Allah. Tapi nafsu kita memang tidak mengaku. Dan bila kita dilahirkan, sebelum kita ada akal, memang kita baik kan? Ada tak bahaya ada sifat mazmumah? Budak umur dua tahun pandai mengumpat? Tiga tahun pandai sombong? Tidak. Mana kita masa kita diri sebenar, belum ada akal, syaitan belum masuk, kita belum mukallaf, syaitan tak ganggu kita. Tetapi bila kita sudah mukallaf, kita dah ada buku, akal, timbangan roket dan atik, mulalah syaitan akan menyesatkan kita untuk kita masuk sama dengan diri di neraka nanti. Maka kita ni ada sifat mazmumah sebab satu nafsu yang sangat kuat. Yang kedua, kita lalai sebab kita berkawan dengan orang-orang yang jauh pada Allah. Dan yang ketiga kerana kita punya kecintaan kepada dunia. Bila kita kata dunia bukan maksudnya duit saja. Dunia ini benda yang dekat di mana kita sangat pentingkan pujian manusia. Kita pentingkan kuasa ke atas manusia. Kita pentingkan kekayaan, kebendaan sebab sebenarnya kita hidup merasakan fizikal inilah segala-galanya. Tetapi nak tanya, kita jumpa orang suka pasal dia cantik ke pasal dia baik? Ah, sebab baik itu dalam roh dan hati kita dan kita tahu hati kita ialah raja segala-galanya. Dan kita jumpa Allah dengan roh kita bukan dengan fizikal kita yang make up ini semua akan hilang. Fizikal kita cuma satu peratus dan fizikal kita akan berubah setiap saat. Dari segi saintifik sebenarnya kulit muka kita akan berubah setiap empat minggu. Sel darah kita setiap tiga bulan, empat bulan kita punya jantung, liver, semuanya sebenarnya kajian saintifik menunjukkan tidak ada satu anggota badan di tubuh kita yang ada tujuh tahun yang lalu. Maknanya fizikalnya Allah berikan nikmat sel-sel kita ni yang ada 100 trilion sel ni Allah jaga setiap sel supaya sihat, supaya prosesnya berjalan dengan baik tanpa kita bayar bil satu sen pun. Sebab itu kalau kita nak hilang ke sifat mazmumah, kita mesti renung kejadian kita. Memang ada sebab setiap hari kita ada tiga lawan dua. Apa tiga lawan dua? Dua keimanan dan malaikat saja. Ya, Yang tiga tu nafsu, syaitan yang nampak dan syaitan yang kita tak nampak. Sebab itu bagi orang yang belajar tinggi, dia kata, kita ada korin. Korin yang baik dan korin yang jahat. So kalau korin yang jahat itu membisikkan cakap kita dengar, Timbullah sifat mazmumah kita, Okey? Ada soalan lain? Bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum saya Zah. saya Zaharin binti Zahari. Salam. Soalan saya, setiap manusia mungkin berbeza-beza dari segi kelemahan diri. Bagaimana kita ingin mengenal pasti mazmumah atau penyakit jiwa kita? Terima kasih. Terima kasih Zaharin. Sangat bagus soalan. Saya nak sebut sini, ada tiga hari penting dalam kehidupan manusia. Yang pertama, hari kita dilahirkan. Kita sambut hari jadi kan? Ha, hari yang kedua, kita tahu kenapa kita dilahirkan. Dan yang ketiga, hari kita evaluasi diri, melihat diri, merenung diri dan kita catat apakah kehidupan kita setakat ini. Saya nak menyuruh diri saya dan kita semua. Kita setiap hari, kita sibuk tengok kelemahan kita atau kelemahan orang. Sebab untuk kita tahu kita lemah atau tidak, kita mesti melihat diri. Dan kita nak tahu, kita ni orang lihat diri atau tidak, nak tanya. Lepas kita solat, beri salam, baca istighfar dan segala zikir, ada tak kita duduk diam, merenung diri? Saya ni kalau mati hari ni, macam mana sakratul maut saya? Saya masuk kubur ni, taman syurga ke kawah neraka? Saya bangkit padang mahsyar, adakah bawah lindungan arash ataupun matahari sejengkal. Bila saya dapat buku timbangan, belah kanan ke belah kiri. Bila selalu titian sirot tu adakah macam kilat ataupun sejatuh ke neraka. Maknanya kita lakukan evaluasi diri. Dan kalau kita nak tahu apakah sifat mazmumah kita tahu apa penyakit-penyakit hati. Apa penyakit hati yang nak sebut di sini? Satu, kita takut selain daripada Allah. Maknanya kita ada tuhan lain daripada Allah. Kita sebut uh, tiada tuhan melainkan Allah, tapi dalam hati kita ada tuhan lain, iaitu pandangan manusia, suami kita saja. Kalau suami tak boleh pakai tudung, kita tak pakai pasal. Sayang suami bukan takut Allah. Yang kedua, kita banyak kebencian. Kalau kita ni hidup ada kita benci orang dan orang benci kita, tak ada kita nak orang benci kita tu orang yang jahat melawan Allah benci kita tak apa sebab kita seru pada kebaikan tetapi kalau dalam jiwa jangan ada kebencian bila kita benci kita apa marah bila kita marah kita apa dendam lepas dendam kita apa dengki lepas dengki kita pula tamak ya dan satu lagi yang tak ada kita ada ialah kita ada sifat riak sombong dan takabur jadikanlah doa buanglah perasaan riak sombong dan takabur dalam amalan anak-anak kita dan kita juga. Sebab kalau kita buat sesuatu, kita nak orang nampak bagus, ha, kita takut. Dan kalau kita amalan kita, depan orang lain, dengan, tanpa orang kita lain, maknanya kita ada Tuhan lain selain daripada Allah. Maknanya kita mesti merasakan di mana kita berada, Allah bersama kita. Sebab orang yang rasa kebersamaan dan kebergantungan dengan Allah akan menjadi sangat tenang, sangat kuat, sangat produktif dan dia tidak kisah apa orang kata. Dan satu lagi nak tahu sifat mazmumah kita ni, bila kita tengok orang senang, kita susah. Bila tengok orang susah, kita senang. So, ini dia panggil dengki. Dan dengki ini membunuh segala amalan kita macam api membakar daun kering. Dan kita nak tahu kita suka dengki orang atau tidak, tengok kita mengumpat atau tidak. Kita wanita sekalian salah satu sebab kita masuk di neraka banyak ialah kerana kita kufur nikmat suami dan juga kita suka mengumpat. Lepas tu kita suka mengeluh. Lepas tu kita suka merungut. Dan perhatikan kita selalu mengumpat orang yang kita dengki sebab dia ada apa yang kita tak ada. Sebab kita suka fokus apa yang kita tak ada bukan fokus apa yang kita ada maka hilanglah kesyukuran. Jadi sama-sama kita audit diri sebelum kita berhenti rehat. Refleksi diri, tengok catat apa saya kata sifat Mas Bumah ni berapa yang kita ada. Kita jumpa lagi selepas ini. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Terima kasih kerana masih bersiaran dengan... Rancangan tanya lah ustazah saya rasa memang rancangan kegemaran ramai betul tak. Memang. jadi nak ucap tahniah siapa menonton ya sebab siapa yang suka menonton majlis ilmu sebenarnya suka mencari kebaikan sebab kalau nak mulia dunia ilmu akhirat ilmu. Dan bila kita menghadiri majlis ilmu macam taman syurga dan juga bila kita menghadiri majlis ilmu kita sebenarnya melihat diri bukan melihat orang lain. Sebab tu nak seru kita di studio dan di rumah ya, boleh tengok apa yang saya cakap tadi. Saya pun sama. Jangan kita sibuk fikir, eh, orang tu memang macam jangan. Setiap kali kau kita nak tahu di manakah kita di sisi Allah, lihat macam mana amalan kita. So kalau kita dengar sesuatu tentang kisah penyakit hati, jangan teringat orang. Bila kita nak tahu akhlak kita bagus atau tidak, reaksi spontan bila kita dengar tentang penyakit ke yang tak elok, kita ingat orang, itulah reaksi spontan kita, maknanya mata hati kita buta. Orang yang mata hati buta ni, dia tengok luar saja. Dia tak tengok dalam diri dia. Sebab kita ada empat jenis mata. Mata fizikal, yang kita buat rawatan lesik tadi tu, terang mata fizikal. Tetapi mata akal, mata yang berfikir. Kita tahu Tuhan ada, Allah ada. Tetapi mata hati, walaupun kita tahu Allah ada, tapi kita tak sedar di mana mata hati kita tak merasakan Allah tu berada dan mata nafsu ialah mata melihat keburukan orang itu kalau kita terdengar sesuatu kita sibuk fikir orang maka kita mesti celikkan mata hati kita dan supaya kita ni setiap saat menjadi orang yang uh, jadi pemerhati contohnya macam ni nak tahu kita penyakit hati atau tidak bila kita tercakap atau termarah, kita tanya eh kenapa saya marah tadi ya kenapa saya eh uh, beri makanan kat surau tadi ya uh, bila hantar kat surau tu kata, awak dah rasa kuih putri salat tu uh, sedap tak tu saya hantar tu habis maknanya kita jadi pemerhati kita ya okey uh, jemput kalau ada soalan silakan assalamualaikum saya Rohaya binti Safa'in uh, ingin bertanya satu soalan ya Rohaya uh, mengapa pentingnya untuk kita membuang sifat-sifat mazmumah dari hati kita terima kasih Terima kasih. Yang pertama kita mesti faham ya, kita ada empat komponen manusia. Kita ada fizikal kita yang kita lihat. Kita ada akal atau minda kita yang kita belajar dan faham. Dan kita ada hati yang kita merasa. ya Dan kita ada roh yang memang sentiasa tidak berubah dan akan kembali. alam roh, alam rahim, alam dunia, alam kiamat, alam akhirat terus tu itulah roh yang sama menjalani. So bila kita kata sifat mazmumah kita nak faham macam ni. Segala sifat mazmumah punca daripada hati kita yang dimanifestasikan oleh tubuh badan kita. Dan sebenarnya kajian saintifik menunjukkan 75% penyakit disebabkan hati yang berpenyakit. Bukan liver hati doktor tu ya, sebab, ini saya kongsi pengalaman saya. Satu hari, saya jumpa seorang, orang lelaki, -lelaki lah. Dia datang, dia duduk atas kursi kat klinik saya, dia kata apa? Prof, saya ada penyakit migrain. Jadi saya kata apa? Siapakah empat doktor lagi yang Encik akan jumpa lepas ni? Eh, mana Prof tahu? Encik akan jumpa doktor pening kepala, migrain. Encik akan jumpa doktor darah tinggi, Encik akan jumpa doktor sakit gastrik dan cik akan jumpa sakit belakang. Subhanallah, Prof, semua betul. Macam mana tu? Ha, maknanya sebenarnya, kalau kita buka mata hati kita bagi doktor di luar sana, nak menyerulah semua doktor, ya. kita doktor ni bukan merawat tangan orang tu, darah tinggi orang tu, Bukan, kita merawat insan, manusia itu. Sebab manusia ni sebab empat komponen tu kalau roh tak sihat ya kita punya hati tak sihat maka sel-sel 100 trilion itu dia punya hormon yang dikeluarkan gelombang otak kita denyutan jantung kita sistem imun kita sel-sel pembunuh kanser sel pembunuh kemas semua akan lemah ya jadi pesakit ini kenapa saya tahu semua sebab pada ini teori saya orang tak terima pun tak apa tetapi kita mesti ada uh, satu pemikiran di mana saya perhatikan orang yang kena migrain ni sifat ni suka risau. Dan orang yang suka risau agak-agak dia yakin tak dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Selalunya kita risau sebab kita tidak serah pada kuasa yang paling besar. Kita serahkan kepada tangan kita yang tak ada apa-apa ni. Kita yang maha miskin, maha tak ada apa-apa, maha hamba. Sebab kita kurang sifat kehambaan dan ketuhanan. Tidak merasa ada Allah yang akan bantu kita setiap saat dan sifat rahmat kasih sayang Allah. Jadi bila dia risau, maka migrain datang. Lepas tu darah tinggi. Ya, darah tinggi ni sebab jantung tidak betul. Selalu darah semua kejang je. Sel sel hormon semua tak bagus. Dan gastrik, gastrik ni selalu keluar asid daripada perut yang makan kita punya sel lining perut kita sebab pemikiran yang negatif dan juga bila disakit belakang tu selalunya badan keras. Orang sakit belakang ni pasal memang diangkat berat dan sebagainya. Tetapi selalunya macam ni. Kalau kita ni fokus suka buat kebaikan. Payah nak sakit, betul tak? Kita sakit gigi waktu tengah sibuk ke tengah tidur seorang seorang malam. Ah, bila kita fokus sibuk pada kebaikan, kita tidak ada masa nak sakit selalunya orang banyak penyakit, orang yang banyak ada orang sebenarnya jumpa pesakit, kadang orang tua sakit kan. Makcik sakit, bayi dia sakit, anak semua datang dengan wheelchair kan. Saya pun duduk di seorang-seorang dia, makcik, makcik nak baik tak? Makcik suka sakit ke baik? Terperanjak dia. itulah Prof, kalau saya sihat, tak ada anak pun datang tengok. Bila saya sakit, dia anak semua balik. Bukan makcik itu pura-pura, maknanya jiwa dia, dia perhatikan untuk mendapat perhatian baiklah saya sakit. Ha jadi kita renung hari ni. Kita nak macam mana ni? Kita nak beri perhatian ke meminta perhatian? Sebab orang yang dia tahu tujuan hidup dia, tujuan hidup dia nak buang sifat mazmumah, penuh mahmudah, hidup penuh dengan tujuan cerda Allah, dia tak ada masa nak menyusahkan orang. Dia sibuk nak memberi bukan untuk mendapat. Sebab itu penting kita buang semua sifat negatif ini sebab akan merosakkan tubuh badan kita aura kita ada tiga fizikal emosi dan spiritual so kalau spirit kita kuat dekat dengan Allah emosi kita akan tenang dan syukur maka badan pun sihat semuanya baik maka kita akan sihat kita akan tenang kita akan banyak duit keluarga bahagia semuanya okey sebab kita mesti faham teori ini bahawa apa berlaku pada kita ialah hasilnya kitalah penyebabnya bila kita kata kita penyebab yang membuatkan apa berlaku di luar disebabkan dunia dalaman hati dan jiwa kita ini maka bila berlaku sesuatu kat luar yang negatif kita tak salahkan orang kita lihat diri dan buat perubahan sebab kita tidak boleh ubah orang kita hanya boleh ubah diri tetapi ingatlah apabila kita ubah dunia dalaman kita dunia luaran kita akan berubah kita ambil soalan daripada penonton silakan pemanggil Hello. Assalamualaikum. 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 Ya. Teruskan. Uh, okay. Assalamualaikum, Ustazah. Assalamualaikum. Salam. Uh, okay. Uh, saya Rehan daripada Serdang. Serdang, ya? Reha. Rishan. Uh, saya nak tanya. Teruskan. Macam mana kita uh, nak mengelakkan penyakit mazmumah yang datang daripada pandangan mata? Pandangan mata. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Bagus soalan tu. Bunyi macam orang muda. Tengok yang malu kita yang dah 40 50-an. Eh. 50 ya. Orang muda dah fikir macam nak buang sifat mazmumah. Tahniah ya. Kita nak generasi kita yang muda-muda ni gantikanlah semua yang tak elok. Biar generasi yang baru yang lebih berwawasan akhirat. Insya Allah. Walaupun kita dah umur macam ni, kita sangat menghargai orang muda memilih jalan kebaikan. So nak buang sifat mazmumah daripada mata. Sebab itu kita ni sebenarnya bila kita menjaga diri kita, kita jaga daripada penyakit uh, luaran dan dalaman. Luaran tu mungkin kita pukul orang buat dan sebagainya, tapi dalaman tu orang tak nampak ialah uh, riak, takabur, wujud dan sebagainya. Tetapi semuanya bermula pada mata. Sebab itu, kalau mata selalunya mungkin kita benda maksiat. Ataupun kita lihat orang, kita fikir macam tu kita empat mata tadi. Kalau kita banyak guna hanya mata fizikal dan mata nafsu, maka kita akan mula buat kejahatan. Tetapi kalau gunakan mata untuk kebaikan, sebab itu Allah beri kita mata, peluang pada kita untuk pilih, untuk menggunakan mata itu untuk kebaikan atau kejahatan. So caranya saudara yang bertanya dan kita yang di sini pun ni, bila kita lihat sesuatu, kita mesti lihat dengan mata hati. Bila kita lihat maksiat, jangan kita condemn orang tu, jangan kita hukum orang tu, jangan label orang tu sebab kita tak tahu. Satu hari dia bertambah lebih baik pada kita. Tetapi kita belajar masya-Allah dia macam tu saya doakan dia, insya-Allah saya pun tak nak jadi macam tu, nak jadi baik. Dan bagi uh, kaum remaja, jagalah melihat bahan-bahan di internet. Bila kita nampak, nampak flick dia sekarang sekarang sangat mudah buat maksiat dengan jari saja. Kita fikir macam ni, buat skrip kehidupan bagi remaja dan tuliskan perkataan-perkataan yang baik, katakan saya baik. Saya tahu saya baik. Saya tahu kenapa saya baik. Bila sebut kenapa saya baik, kita akan keluar sebab-sebab. Baik sebab saya lemah lembut, manalah bayangkan sifat yang baik. Ya. okay. Seterusnya ada soalan? Assalamualaikum, Prof. Assalamualaikum. Saya Siti Zuraimah binti Muhammad Lipai. Soalan saya, Prof. Ya. Ya. Apakah yang akan terjadi jika kita gagal melawan sifat-sifat mazmumah yang ada dalam diri kita? Terima kasih, Prof. Terima kasih. Kita semua tahu kalau pembacaan kita ya saya bukan ahli sufi bukan ustazah pun tetapi kita tahu ada tiga jenis nafsu. Nafsu amarah, lawamah dan mutmainah. Amarah ni memang teruklah nak buat jahat saja sebab dia dikuasai oleh syaitan dan nafsu dan syaitan yang uh, nampak dan tak nampak. Yang nampak tu kawan-kawan yang jahatlah. Kalau di Facebook tu tengok kawan-kawan kita tu apakah status dia ke arah kebaikan atau kejahatan. Ya jadi orang-orang yang kalau kita lahir dengan amarah, kalau keluarga kita pun banyak amarah, kita mesti belajar ilmu mujahadah kepada lawamah. Lawamah ni macam mana? Kadang baik, kadang tak baik, kadang baik, tapi sekurang-kurangnya lawamah ni dia faham dia salah, dia tahu dia salah. Yang payahnya amarah ni dia rasa dia baik. Yang baik dia nampak jahat, yang jahat dia nampak baik. Nauzubillah. So daripada lawamah kita nak ketemotmainah sebab kita nak kembali dengan jiwa yang tenang. Mutma'innah ni di mana kita memang sifat ni senap baik saja. Maknanya bila kita dapat kejahatan, tak suka. Bila baik, kita suka. Jadi kita mesti ada KPI kita. Setiap hari kita lihat, saya ni mutma'innah ke ataupun masih lawan mah lagi. Maka kita, kalau kita tak lawan apa yang kita buat ni, kita akan menuju ke arah kehancuran. Sebab setiap hari macam ni lah. Hari-hari kita ni ada dua tiket kita beli. Tiket syurga ke tiket neraka. So kalau mazmumah memang tiket ke neraka. Kalau mahmudah tiket ke syurga. Ya? Jadi kita macam saya pernah sebut dalam tahun lepas. Kita ada pilihan raya setiap hari apa dia? Iman ke nafsu. Dosa ke pahala. Syurga ke neraka. Taat ke maksiat. Allah redha ke Allah murka ya terjumpa lagi selepas ini uh, Assalamualaikum berjumpa lagi ya uh, terima kasih masih bersiaran tanya ustazah. Okey, apa kata kita jemput penonton menanyakan soalan? Teruskan. Ya ustazah Nurul. Okay, Assalamualaikum. Saya Nurul Hairan binti Haji Abdullah. Yeah. Saya ingin bertanya, uh, macam kita dah niat uh, nak berubah untuk uh, menghilangkan sifat mazmumah tu. Yeah. Tapi rasa macam sukarlah pros minta penjelasan. Okay, terima kasih ustazah. Nama ustazah Nur lagi ustazah pada saya ya. Ha, tapi saya kat sini saya kena jawablah ustazah ya. Okey, macam ni. Memang uh, kita tahu manusia itu terbentuk oleh uh, satu diri dia, keturunan dia. Bahasa Inggeris sebagai genetik. Satu lagi, persekitaran dia. Bahasa Inggeris, environment. Banyak dulu, ada orang kata 50-50. 50% keturunan, 50%, 50, turunan, 50 persekitaran. Di mana uh, orang nampak kesan persekitaran ini apabila seorang bayi kembar, dua orang kembar, uh, kembar sepasang kembar, seorang duduk dengan orang lain, seorang duduk orang lain. Kenapa perangai mereka berbeza? So kalau kita kata kita ni terhasil daripada bahan genetik atau biologi atau material yang tubuh ni saja, tentu tidak logik. Sebab maknanya bila Allah jadikan kita, Allah dah pilih bahan genetik macam mana, perangai semua tu, DNA spiritual kita macam mana, maka kita tidak ada sifat pilihan lah. Maka tidak boleh macam tu. Ya Kita masuk syurga dengan ke atas pilihan raya saya sebut tadi. Maka untuk kita mengubah, yang pertama saya kata tadi, kita mesti evaluasi diri. Maka saya cadangkan kita semua ada jurnal di mana dia panggil jurnal kesedaran. Di mana kita melihat diri kita, kita tulis apakah sifat mazmumah yang kita ada, belah kiri dan belah kanan kita nak sifat mahmudah yang macam mana. So kita boleh buat, satu kita buat di sendiri. Nombor dua, dengan ilmu saja kita boleh berubah. Sebab makanan yang paling baik ialah paling lazat bukan makanan free kata ya. Makanan rohani iaitu ilmu. Sebab itu kalau kita ni tak suka pada ilmu, saya pernah dengar ustaz tu kata banyak syaitan dalam hati. Pasal syaitan tak suka orang berilmu. Pasal dengan ilmu orang mengenal Allah. Dan kadang-kadang kita tahu kita beribadah tetapi kenapa kita tak boleh ubah? Sebab kita tidak kenal Allah. Cuba renung balik berapa banyak ibadah kita yang berbentuk ibadah khusus, ibadah am, amalan soleh yang menyebabkan kita kenal Allah. Sebab kita hanya cinta kalau kita kenal. Jadi kita payah nak berubah tu pasal kita tak nampak tujuan ke mana. So kita saya kata buat jurnal, mesti ada tujuan. Nombor dua, ilmu. Nombor tiga, kawan-kawan yang baik. Kita semua orang ada Facebook. Sebab tu saya kata, Facebook kita boleh gunakan baik atau tidak baik. Untuk mencari aib orang, untuk cari perhatian, tunjuk kita hebat, tunjuk rumah kita lawa, bukan. Tetapi lebih kepada untuk mendapat ukhwah dan mencari ilmu. Kawan-kawan penting. Yang penting sekali lagi, sebelum saya sambung, ada pembanggil di rumah. Teruskan, raikan. Assalamualaikum, Assalamualaikum, Pak. Ya, Assalamualaikum. Saya Fatimah dari Alam. Ya, Fatimah saya nak tanya Prof lah. Macam tadi Prof pada kata yang maksudnya persekitaran ni mempengaruhi juga kita nak berubah. Yeah. Masa yang, masa yang nak, nak berubah. Jadi masa yang sama saya nak tanya Prof. Macam kalau saya sendiri nak berubah. Tapi masa yang sama tu persekitaran tu memang dah wujud. Mungkin ada keluarga apa iman. tempat kerja pula, kawan-kawan semua tu banyak yang suka mengajak kepada yang tidak elok. Jadi nak tanya Prof lah. macam mana nak elakkan daripada situasi begini Terima kasih. Okay, Prof. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bagus sangat. Okey, so kita tahu persekitaran. Dia ada tiga jenis manusia. Yang pertama dia mengikut persekitaran. Baik, baik, jahat, jahat. Yang kedua dia ubah persekitaran. Maknanya orang luar tak baik, dia dalam baik, dia jadi ejen perubahan ummah. Itu memerlukan kekuatan diri dan kekuatan hanya dengan ilmu. Saya tak dapat tidak nak sebut ilmu, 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 ilmu. ilmu. Saya nak sebut pada remaja Puan Fatimah dan lain. Berapa peratus daripada masa kita mencari ilmu? Rancangan tanya Ustazah hari Jumaat di TV9 ini cuma satu jam saja. Lepas tu rancangan apa kita tengok? Kita ada kebaikan, air jernih, masuk nila, wasak semua. Sebab itu kita mesti menonton TV, rancangan, buku semua dengan cara memilih. Ya? Dan yang ketiga seorang lagi ialah dia lari daripada persekitaran itu. Kalau boleh lari, kita lari. Dia panggil uzlah menjauhkan diri ya atau mufarakah. uzlah tu macam kita nak bersunyi-sunyi tu tak apa. Jadi kalau kita nak ubah macam tu sama apa yang Fatimah tanya dengan apa saya nak cakap sekarang. Baik, kita tak boleh ubah orang, kita boleh ubah diri kita dan sebenarnya macam ni, kita niat dengan sebab perubahan kita, keluarga kita, kawan-kawan kita akan berubah. Sebab tidak dapat tidak. Apabila kita menjaga urusan akhirat, apabila kita menjaga ubudiah kita, kehambaan kita, tugas kita sebagai hamba, Allah akan bantu kita. Orang akan dapat lihat, eh, kawan saya ni, dia solat tak tinggal, dia tutup arut sempurna, jaga pergaulan dia, murah hati, dia kerja dengan baik, dia lemah lembut, dia hormat orang. Tiba-tiba, Masya Allah, rezeki dia murah. Suami dia baik, anak dia pandai. Maka kita jadi contoh yang baik. Dan kita pun hidup melihat contoh yang baik. Dan jadilah contoh yang baik itu. Jadi kita kata, nak ubah uh, Puan Fatimah dan penonton suri saya sendiri. Tulis jurnal, cari kawan yang baik, cari guru yang murabi, cari guru yang baik. Tapi kadang-kadang kita tak sempat nak, nak, pergi kuliah. Senang saja. Semalam saya pergi seseorang pesakit. Umur dah 67 tahun. Muka ceria. Asal jumpa saya, beri buku, beri CD. Suruh saya dengar. Saya pun suka. Dia kata, Prof, saya ada iPad. Saya tengok YouTube sekarang. Sekarang banyaknya YouTube. Saya nak cadangkan secara live. Ini amalan saya. Taipkan perkataan hikam. Kitab hikam belajar ilmu daripada banyak ulama-ulama yang menerangkan tentang hikmah uh, Ibnu Athaillah As-Sakandari macam mana ada banyak hikam tu yang kita belajar mendidik hati kita sebab kalau hati kita yang 99% kehidupan kita ni masya-Allah kita jadi magnet yang sangat kuat kepada kebaikan kejahatan akan lari kita akan ada satu bubble yang kuat di mana kejahatan tak boleh disentuh kita sebab bila kita dengan Allah sangat kuat manusia tidak boleh merosakkan kita Ya, ustazah. Jadi mujahadah tu mesti mujahadah kawan yang baik, ada jurnal kita cek balik. Kemudian kita perhati balik, beri markah pada kita. Dan kalau kita seorang isteri dan suami, tanya suami atau isteri kita orang paling rapat dengan kita, macam mana markah saya sebagai seorang isteri pada awak hari ini? Macam mana caranya anak, macam mana mak sebagai ibu hari ini? Kalau kita menantu, macam mana saya sebagai menantu? mana kita dapatkan feedback daripada orang. So kalau kita tanya suami kita berapa markah, dia pun akan tanya markah dia juga. Okey. Okey, Ustaz. Boleh jawab soalan ya? Okey, ada soalan lain seterusnya? Assalamualaikum Prof. Ya. Saya Maziah binti Abu Suaid. Ya. Ingin menanyakan satu soalan. Ya, Maziah. apakah kerugian jika seseorang masih leka dan tak bersungguh-sungguh untuk menghilangkan sifat mazmumahnya? Terima, terima, kasih. terima kasih Prof. Terima kasih. Kita tahulah kalau sifat mazmumah dalam hati yang baik, kita tahulah hujungnya sebab apa kita buat ini dalam rancangan tindak ustazah ujung-ujungnya apa kita nak ni syurgalah melihat wajah Allah sebab itu kita sebelum tu saya lupa nak sebut kalau kita nak membetulkan nafsu kita ni hati kita ni ada tiga peringkat iaitu tahalli tahalli dan tajalli ini boleh tengok dalam kitab-kitab. Saya cuma beri sikit saja di mana takhalli itu sebelum kita bersihkan jiwa kita, kita kena buang. Buang klorok dulu buang klardak kita dulu ya sebab kalau muka kita comot takut mekap pun tak lekat. So buang ya lepas itu kita masukkan kebaikan tahalli dan tajalli yang paling best kita dah makrifatullah. Sebab orang yang makrifatullah atau orang arifin billah dah kenal Allah ni, hidup dia dia dah dapat syurga di dunia dan di akhirat. Sebab kalau kita dapat syurga di, menuju syurga akhirat, kita akan dapat jumpa syurga di dunia. Sebab kebahagiaan kita ni bukan dekat luar. Bukan apa orang kata, bukan duit banyak mana, rumah besar mana. Tapi dalam jiwa kita. Sebab itu saya pernah dengar seorang wanita ni, dia ni buta nak hantar ke rumah orang tua-tua. Ada bilik dia, suami dia meninggal. Bila orang nak hantar, orang tu kata, dah berjalan, dia kata apa? Oh, cantiknya bilik saya. Orang Dia, dia buta. Eh mana makcik belum tengok lagi bilik tu tak penting macam mana bilik tu tetapi dalam jiwa makcik ni semuanya indah maknanya perhati tak kita ni rumah lawa macam mana pun tak bahagia sebab kita bahagia bukan di luar tetapi di dalam sebab itu lagi banyak sifat mazmumah kita dengki bila ada sifat dengki kita dapat macam mana pun duk tengok orang bila kita tamak kan kita pun nak ambil hak orang semua maka orang akan beri kejahatan pada kita so kita tidak akan tenang akan sebab so, tu soalannya kalau kita gagal lawan sifat mazmumah bayangkanlah kalau kita tidak takut selain daripada Allah kita suka dengking orang dendam dengan orang marah dengan orang dan sebenarnya kita dah tengok sebelum ni kita test kekuatan seseorang bila dia sifat penuh kemarahan badan jadi lemah tapi bila dia memaafkan badan jadi kuat dan kita tahu bila kita memaafkan ialah satu salah salah satu amalan ahli syurga. Kita pun pernah dengar kisah macam ni. Ya. Jadi para penonton sekalian di rumah dan di studio ya. Bila kita ada sifat mazmumah nak tahu senang saja. Salah satu bangun pagi tadi apa emosi kita. Kalau serabut confirm banyak dosa. Nombor dua, nak tahu tenang atau tidak apa kita kita ambil nadi kita nadi kita dipengaruhi oleh satu saraf dia panggil saraf vagus V A G U S boleh google ya V A G U S di mana saraf vagus ini saraf paling panjang mempengaruhi denyutan jantung kita mempengaruhi persarafan kepada anggota digestion atau pencernaan kita dan juga hormon kita yang lain dan siapa yang tenang dia punya nadi sangat rendah 60 saja tapi kalau kita duduk diam dah 80 90, bayangkan jantung kita laju-laju laju-laju nak sihat ke tidak. Letih. Tapi orang yang tenang ni cuba dengar intonasi percakapan dia. Tenang satu satu. Okey ada soalan. Soalan lain, teruskan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Saya Aja Nafsia binti Baba. Ya, Aja. Uh, ingin bertanya satu soalanlah. Silakan Aja. Jika kita beribadat tapi hati masih lagi oh. ada hasad, uh, riak, pemarah. Uh, uh, macam mana itu? Oh. Adakah ibadat kita tak diterima? Okey, sekian terima kasih. So, yang Assalamualaikum. Pen... Terima kasih Haji. terima kasih. Ini yang nak katakan perbezaan di antara ubudiyah dan ibadah. Ya, adakah kita ibadah dekat syariat saja betulkan tangan jari macam mana? Tetapi hati kita nak tahu jawapannya selepas ini. Kita jumpa lagi. Alhamdulillah, jumpa lagi ya, dan mereka tanya lah Ustazah nak jawab soalan Hajah Nafisah tadi ya macam mana kita ibadah semua kan tak ada harus berapa kali khatam bulan Ramadan ya perawih semua kan tapi masih marah masih mengumpul lagi kadang kita orang perempuan ni kan. Ha. Jadi adakah tak diterima? Diterima tak diterima tu saya tak reti nak jawab lah. Tetapi kita tahu is, solat itu mencegah daripada kemungkaran. So kalau kita solat tapi kita masih tak boleh nak tutup aurat rasa macam gunung Uhud beratnya nak tutup aurat kita tu bukan tudung saja aurat ni bukan tudung saja ya baju dan sebagainya dan juga kita masih lagi pandang orang ah ha. kita fikir yang saya kata tadi ibadah dan ubudiyah Ibadah tu fizikal. Kita kata Allahu Akbar, tapi dalam hati kita bukan Allahu Akbar. Aku Akbar. Hmm. Kemudian kerja Akbar. Apa-apalah. Bila kita rokok, kita tunduk, tapi hati tak tunduk pada Allah. Bila kita sujud, maknanya pergerakan kita tu sepatutnya, maknanya saya pernah dengar Ustaz tu Ustaz Parul disebut dalam ayat itu. Ya? Di mana sebelum, bila kita rokok tu dia kata, jangan terus baca subhanallah. Dan terokok lama merasakan kerendahan baru sebut biar kehusyukan maknanya kita ibadah dengan penuh kesedaran dan bila kita sujud tu biar rasa nikmat rasa rendah rasa miskin rasa hina mengadu pada Allah dan bila kita nak tahu sama ada kita punya ibadah tu bagus atau tidak tengok perangai keluar ibadah kita patut membudayakan apa kita buat dalam solat tu dalam kita punya amalan harian sebab itu kita kena report pada Allah lima kali sehari. Kalau sebelum solat kita marah-marah orang, sombong dengan orang, kita minta ampun. Macam inilah kita kan, kita nak berlagak. Katalah kita pangkat mungkin manager. Kita tengah marah-marah action, tiba-tiba datang CEO. Eh, kita pun terus jadi humble, betul tak? Ah ha, Macam tu kita dengan Allah. Bila kita rasa kita besar, kita marahlah orang bawah kita, marah kita siapa-siapa. Tiba-tiba eh, kita report ke Allah, terus malu, terus hilang balik. So, sebab tu saya kata, kita ni, besar, uh, society kita kalau tak jaga solat sia-sia. Kita buat apa-apa program pun tak guna. Kalau solat tak kita jaga. Sebab betapa besarnya solat ni sampai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima direct daripada Allah tanpa malaikat Jibril. Ya. jadi sangat penting untuk tahu bodih atau tidak dengan hati kita. So uh, ibadah dengan fizikal bodih dengan hati kita. Wallahu alam. Ada soalan seterusnya? Ya. Yeah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Um uh, saya Fariza binti Ishaq. Ya Fariza. Uh, Prof, mengapa sifat mazmumah ni mudah sangat menulai dalam diri kita? Mohon pencerahan uh, Prof. <laughs> Terima kasih Fariza. Memanglah kalau benda tu mudah ingat syurga tu mahal ke murah? Allah, kita nak buat rumah renovate berapa bulan pun bergaduh dengan kontraktor, betul. Gaji kita hampir satu per tiga bayar untuk buat rumah yang sekelompok yang kecil biasa besar mana pun taklah besar yang syurga yang Allah nak janjikan pada kita. Jadi untuk dapat benda yang sangat besar maka pengorbanan, disiplin, pemikiran seluruh melawan nafsu kita. Dan Allah memang akan beri, dia tahu dah kita akan dapat semua bisikan syaitan yang menuju. Sebab itu Allah beri ilmu. So memang kita akui bahawa lahir-lahir sebelum kita dapat akal sebagainya kita senang nak jadi baik. Tapi bila kita ada buku akaun sendiri mulalah godaan syaitan datang pada kita. Orang tanya pula prof kenapa orang yang bukan Islam tu kadang lagi baik daripada orang Islam? Banyak sangat orang tanya soalan tu. Jadi adakah kita nak kutuk orang Islam tu? Tak. Jawapan saya senang aja. Macam Mila orang kafir tu syaitan kata kawan dia dah. Memang dia tak payah goda dah. Jadi kita yang nak Islam ni lagi kuat general besar syaitan hantar. So bila kita fikir macam tu kita tak pandang hina pada orang dan kita sibuk membentukkan diri kita. Okey, Mak Fariza? Okey, soalan seterusnya. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum. Saya Puan Rohaya nak ya. tanya satu soalan. Ya. Apakah anak-anak yang bermasalah berpunca dari sifat mazmumah ibu bapa dan cara-cara mengatasinya? Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih. Soalan yang baik. Pertama saya kata tadi, hasil kehidupan kita ialah berdasarkan pilihan yang kita buat anak anak kita ni terhasil sekarang tetapi 20 tahun sebelum anak-anak kita lahir di mana kita apakah pilihan kita okey itu satu cara melihat satu lagi kadang-kadang anak-anak Allah jadikan sebagai cubaan pada kita untuk kita lebih dekat pada Allah ya tetapi saya rasa macam ni uh, cara melihatnya ialah uh, bila kita melihat sesuatu tu satu melemahkan satu menguatkan kita untuk melemahkan kita kita tak nak So untuk menguatkan kita, kita akan kata oh ini cubaan saya sebab hidup ini cubaan balasan hanya di akhirat. Maka bila kita kata cubaan, ujian Allah, kita rasa sangka baik Allah sayang kita, maka kita yakin Allah bagi cubaan itu sebab kita mampu mengatasinya. Maka kita mengambil langkah merawat penyakit yang anak ada sekarang. Tetapi untuk kita merawat anak kita mesti tahu apa yang silap kita buat kalau ada kesilapan. Dan kita tak boleh kata saya tak silap, saya semua perfect tiba-tiba Allah bercubaan tak? Apa kata kita cuba renung balik tengok gambar kita masa kita kahwin. Majlis perkahwinan kita. Masa kita dengan boyfriend dulu. Masa kita remaja sekolah dulu tak semayangnya. So kita lihat titik-titik sebab kita ni hidup sedang setiap langkah lama-lama-lama meninggal. So langkah yang kita ambil ni ke arah mana? Dan bagi orang bapa sekalian, tugas anda, tanggungjawab kaum Adam sekalian yang nak pergi semayang Jumaat itu, tolong ya, dah siap nak pergi semayang Jumaat itu. Fikir, tugas anda yang utama memilih ibu untuk anak-anak. Kalau kita pilih wanita kerana cantiknya, kerana pangkat dia, kerana keluarga orang besar-besar, tapi tanpa agama, mesti pincang. Confirm akan tidak bahagia. Selagi tidak buat U-turn. Ya? Jadi, saya kata ibu bapa bermasalah, melahirkan anak bermasalah. Banyak orang tak nak setuju orang yang tak setuju tu orang apa? Bermasalah atau tidak? Ah, sebab orang yang tidak mahu mengambil tanggungjawab orang paling tidak bijak dan orang yang suka buat jahat orang yang paling tidak bijak. Sebab tidak ada kejahatan yang kita buat tak kembali pada kita. Ingat ada beri dapat. Kalau dapat tak baik sebab telah beri tidak baik dan kita hanya boleh beri tak baik kalau tak ada ada yang tak baik kenapa hati tak baik? Sebab tidak cari ilmu, sibuk cari berita. Dan juga kita nak sebut di sini, kaum Adam sekali lagi. Hari ini nak sebut je kaum Adam, ya sifat mazmumah ni. Sebab kaum Adam ni saya nak beritahu, kalau anda masa remaja mempermainkan wanita lain, agak-agak apa nak jadi pada anak wanita anda? Dan jika anda tidak melayan isteri anda dengan baik, kalau anak wanita anda kahwin agak-agak suami layan dengan baik atau tidak. Dan kalau anda sebagai bapa melayan isteri anda tidak baik, macam mana anak lelaki anda melayan isteri anda? Sebab itu kalau kita nak ambil menantu, tengok besan lelaki kita. Kau nak pilih menantu lelaki-laki. Sebab budak lelaki laki akan menjadi suami macam suami yang dia tengok mak ayah dia dan bapa saudara dia buat. Dan kita pula kalau nak cari anak wanita. Tengok ibu dia. Sebab itu kita di sini kalau nak dapat menantu yang baik, jadilah ibu yang baik di di anak remaja kita yang baik. Kalau kita fokus pada kecantikan pelajaran 10A, 8A, ambil medik, ambil apa, sibuk dengan pencapaian. Tetapi kita sibuk memfokus tenaga kepada apa yang kita tinggal kepada anak kita, bukan dalam jiwa anak kita menyesal kita. Sebab kalau tinggal harta banyak mana pun akan hilang. Tetapi kalau kita tinggalkan sistem akidah, ibadah yang sempurna dan akhlak yang lembut, itulah yang menjadi paradigma, imej diri, blueprint anak kita yang akan meneruskan hidup mereka dan keturunan kita yang akan datang. Ya, Ada soalan lain? Tak ada? Baik, saya akan membuat kesimpulan bahawa sifat mazmumah ini kita mesti bunuh dia tak bangun-bangun. Bunuh maknanya mati, mati terus. panam kita nak timbulkan sifat-sifat mahmudah iaitu kita nak sifat yang apa emosi kita hanya ada kesyukuran menghasilkan takwa menghasilkan kesyukuran kesyukuran menghasilkan kasih sayang menghasilkan penghargaan sifat suka memberi melihat kebaikan orang suka bekerjasama murah hati menerima manusia seadanya sentiasa beri kasih sayang pada orang sentiasa sangka baik pada orang. Setiap kali kita ada bisikan tak baik, cubit mulut kita ke tampar sehingga kata bila kita ngumpat saja, tampar mulut supaya bengkak bibir tu pasal mengumpat. Setiap kata tak baik, pukul diri. Kenapa saya fikir tak baik? Lama-lama otak kita yang buat fiber kejahatan lama-lama akan kecut sebab kesakitan. So saya cadangkan kita semua ada skrip kehidupan kita, ada jurnal kesedaran kita. ...general inspirasi kita dan melihat sesuatu melalui kanta yang positif iaitu kanta sistem kepercayaan mencari redha Allah bukan penghargaan manusia tentukan kita buat pilihan setiap saat sebab pilihan saat itu menentukan minit jam hari minggu seterusnya sampai ke akhir hayat sama-sama kita balik rumah nanti saya pun saya cakap dan orang yang menonton lihat anak kita lihat carta dia kesihatannya, mindanya, emosinya dan uh, hubungan manusia baik atau tidak dan buat perubahan. Minta maaf jika ada kesilapan pada ustazah dan semua dan para penonton kesilapan minta maaf. Sama-sama kita doakan kita menuju syurga Allah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <sweak> Something better, maybe a winner, and I'm so glad to be yours. It's my life that you own, and I start my journey when you forgive me. I swear my whole world stops, you will my heart and I'm so glad that it's fine. You are one truly kind, and you like me, feeling through and through, and found sure you'll be. I got you. I don't need money. I don't need cars. Lord, you're my all. Oh, oh, oh. Hello, I'm into you, my Lord. No one else will do. With every test you put me through, miracles. Yeah, what they do And now, I know I can't be the only one. I bet this heart's all over the world tonight, with the love of their life. Judgment judge me day i gotta have your love i cannot do without if i got you